Kita pergi ke example seterusnya lah. Okay, example 5 ni. Okay, so dia beritahu ni, the first step is to convert the typical single line diagram to the equivalent MVA single line diagram. Then reduce the MVA single line diagram into single MVA value at the point of fault. Jadi kita nanti kita buat fault level nanti, kita boleh simplify single line diagram ni kepada satu line sahaja. Maksudnya kita dah ringkaskan lah. Okay. Antara kita ada A, B, C, D, E dan juga F. Okay. Contoh kat sini kita ada bus. Satu. Dua. Dan kita ada feeder ini. Ini satu yang menghubungkan bas 1 ke bas 2. Ada feeder untuk motor dan ada feeder untuk motor 0.4 MVA. Kita ada transformer, ada generator. Okey, ini generator. Ini step down transformer. Okay, first step kita kena tukar dulu kepada NVAF fault. Kira semua, kira balik kita punya ni NVAF level untuk setiap komponen. Generator, transformer, generator ni, kecil ni, transformer ni. Okay, F sini. Okay, fault berlaku di hujung sekali ya. Di three phase fault. Okay, so yang ni dekat bahagian generator lah. 22 kV. Yang ni generator. Okay, MVA value will be set 322 kV darab 25 kA. Sebab apa? Sebab dia diberi 25 kA fault level. Jadi kita boleh kira MVAF untuk generator set 3 darab 22 kV darab 25 kA. Okay, V darab current kita dapat, kita akan dapat S lah. Okay, 0952 NVAF. Okay, then transformer yang pertama ini 10 MVA transformer yang ni 9% lah. 9% jadi 0.09. Jadi 10 MVA bagi 0.09. So kita akan dapat 111 MVA eh. Okay, then transformer yang kedua ni. Antara bus 1 ke bus 2. 2 MVA transformer. Okay, 2 bahagi 6%. 6% impedance. So, kita akan dapat 33 NVA F lah. Dia punya fault. Okay, then motor. So, kita ada motor ini. Motor ke generator ni? Okay, 6.6. Okay, 6.6 kV motor dia. Di sini tulis 6.6 kV. Ini motor. Okay. Dia punya persen impedan 15%. Okay, jadi
1 bahagi 0.12. Berapa persen? Okey. Eh, sorry. Dia ni motor ni. Okey, motor 1 bahagi 12%. So, 8.3. NVA. F. Then 400 watt motor. 400 watt motor. Okey, dekat sini motor ni. 0.4 bahagi 15%. Ya, kita kena dapat 2.7 NVAF. Okey, internal generator. Ha, ini yang tadi generator. Okay, generator 3 MVA bagi 15%. Dia akan dapat 20 MVAF. Then kita ada kabel 22 kV kabel. 22 kV kabel. Mana 22 kV kabel? Okey, kat sini. Kabel yang menghubungkan generator ke transformer. Okey, kabel of 1 km. So, untuk kira kabel V squared over Z, macam tadi, V squared over Z 22 kuasa 2 over Z. Okey, Z kita punya impedan 0.2. Yang sini, okay, sini tak diberi. Sepatutnya ada 0.2 kat sini. 0.2 maknanya 20% impedan. Okey, you akan dapat 2420 MVA. Okey. So, kita kena tukar dulu setiap komponen ni. Generator, kabel, transformer, generator kecil ni. Transformer, transformer step down, motor dan juga motor kecil ni lah. Okay. A, B, C, D. A, B, C, D, E, F. Okay. Okay, then lepas convert kepada fault level, MVA fault level, okay, kita draw balik ringkasan, okay, MVA. Yang tadi, yang 952 tadi ialah generator. Generator. Yang ni kabel, okay. Okay, yang ni ialah transformer. Satu-satu-satu transformer. Okay, yang ni generator yang kecil. Okay, yang ni generator transformer yang kedua. Motor. Dan last sekali adalah motor. Okay. Dekat ni faham lah? Okay. Kita convert dulu kepada MVA single line diagram. Yang mana kita tukar daripada nilai-nilai tadi kepada MVA level lah. Okey. Okey, dan kalau tengok kat sini kita ada series. Sini series. Okey. Dan kita boleh ringkaskan
fault level series ni jadi satu lah. Okay, so macam mana nak buat? Okay, 1 per 952, 1 per 2420, 1 per 111. Okay. Okay, 1, 9, 2, 1, 1 over 2420. Okay. Then kita inverse kan. So kita akan dapat satu nilai kat sini sebagai 95 kan. Dikira nanti awak kira. 95.5. Okey, 95.5. Okey. So ini adalah 95 NVA F. Okay, jadi kita boleh simplify kat situ. Diagram tu jadi di sini. Okey. 95 eh. Okey. Kat sini ada 20 generator. Ini 8.3. Okay, so 95 20 dan 8.3 ni dia berada di dalam di bus yang sama. Okey, berada di bus yang sama. Jadi kita boleh add, okey? Kita boleh add kali ya. Macam ni ya. 95 20 dan 83 ni. 83, 8.3 ni. Oleh sebab dia adalah secara kita panggil parallel dengan bus 95 20 8.3. kenapa kita tak tambah 33 ni sekali? Sebab apa? Sebab dia antara bus 1 dan bus 2 lah, jadi kita tak boleh tambah lah. Okay, oleh sebab dia adalah parallel ni 95, 20 dan juga 83, kita boleh seriskan dia. Series maksudnya bukan series, kita boleh tambah sahaja. Ini 95 tambah 20 tambah 83. Jadi kita akan dapat 123.3. 123.3. Okay. 123.3 kat situ. Okay, jadi gambar tu kita punya single line diagram tu kita boleh reducekan lagi. Macam ni lah. Okay, jadi kat situ kan, kat sini lah. Okay, 123.3 ni. Okay, then kita ada bus tadi. Bus 33. Okay, yang ni kita dah buang. Jadi kita akan tinggal 33 2.7 kat bawah. Okay. Okay. So 123.3 ni bas 1 ke bas 2 33. Okay, then oleh sebab dia adalah terpanggil dia adalah series lah. 1, 2, 3, 33,
2.7. Tak boleh, tak boleh tambah 2.7. Kita kena paralelkan dia. Okey. Maknanya 1 per 123.3 plus 1 per 33. Kita nak ringkaskan yang ni. Bas ni dan juga yang ni. Okey. Okey, jadi kita akan dapat berapa guys tu? 26. Ah, 26. 26 MVAF. Okey, then kita ringkaskan lagi. Kita dah yang ni kita dah buang ni, kita dah combine. Jadi dia akan tinggal macam ni. Okey, 26 dengan satu lagi load 2.7 MVAF. Okey, ni dia adalah parallel lah. Jadi kita tambah ya lah. Kita tambah. Okey. So 26 tambah 2.7. Jadi kita akan dapat 28.7 NVAF. Okay, so lepas kita reduce lagi circuit tu, dah tinggal ni satu je. Kita dah tinggal satu ni. Okay, kita ada circuit ni. Yang ada ialah 28.7 NVAF. Okay, jadi fault berlaku. Berlaku dekat bus ni. So kita boleh kira berapa fault current kat sini. Okay. 28.7 bahagi set 3 400 volt grounded. Okay, 400 volt. Kenapa 400 volt? Sebab bas berada di 400 volt lah. Okay. Bas ni. Dia dah step down di bas ni 400 volt lah. Okay, transformer ni dari 6.6 kV kepada 0.4 kV. Jadi 400 volt kat sini. Jadi bas yang berlaku fault ialah 400 volt. Okay, so kita ambil 400 volt lah. So kita boleh kira fault current 41.4 kA. Okay, setakat ni okay? Okay, doktor. Okay. Faham lah. Ada soalan? So, kalau tak ada soalan, kita tangguhkan dulu kelas sampai di sini. So, kita jumpa next week lah.